thank mm -hmm. you ataupun mengikuti perkembangan semasa pilihan raya negeri Johor bagi edisi yang ke-15. Hari ini sebenarnya 8 Mac merupakan hari mengundi awal dan sehingga jam 5 petang tadi 87% sebenarnya penjawat awam anggota polis dan juga tentera beserta pasangan telah menunaikan ...akan tanggungjawab mereka. Satu peratus yang sangat-sangat tinggi... ...berbanding dengan PRN Melaka yang lalu. Baik, kalau anda lihat... ...pada kita melihat kempen... ...ataupun siri-siri kempen... ...perjalanan kempen parti-parti politik... ...di PRN Johor ini... ...banyak membangkitkan isu-isu felda... ...antaranya pelupusan hutang peneroka... ...yang dikatakan dibuat oleh pihak A walaupun ia mungkin bukan daripada pihak A secara total. Ini juga dikatakan dimanipulasi oleh sesetengah parti. Apakah bagaimana sebenarnya isu Felda ini kita akan rungkaikan malam ini bersama dengan bekas pengelusi Felda sendiri, Tan Sri Syahri Abdul Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tan Sri. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih kembali kerana sudi kembali bersama dengan program Johor Memilih ini. Malam ini kita nak rungkai permasalahan apa sebenarnya yang berlaku dalam Felda. Tetapi sebelum tu ingin saya nyatakan antara apa walaupun kita melihat okey sebelum tu saya nak nak bagi uh, ini adalah clear cut di sini ya. Tan Sri Syahri Samad uh, telah dilantik oleh Datuk Seri Najib Tun Razak pada 6 Januari 2017... Untuk menerajui Felda... Selama 16 bulan perkhidmatan beliau... Ada beberapa perkara yang telah dilakukan... Walaupun dalam masa 16 bulan sahaja... Ini yang telah beliau lakukan... Okey, saya baca Meningkatkan takbir urus dengan melantik pengerusi berbeza... Untuk anak syarikat Felda... Dengan tiada seorang pun... Dalam kalangan mereka itu adalah ahli politik... Itu yang pertama... Yang kedua hutang peneroka disusun semula mewujudkan dana khas 300 juta ringgit bagi menghapuskan hutang peneroka berlebihan itu yang kedua memperkenalkan geran tanam semula serta melupuskan pinjaman pembelian saham Felda Global Ventures Holdings Berhad ataupun FGV Kemudian mendapatkan semula pemilikan semua 16 lot tanah di Jalan Semarak yang terlepas kepada pemaju Kuala Lumpur Vertical City (KLVC) yang didaftarkan semula atas nama FELDA. Kemudian pembayaran hasil peneroka lebih tersusun. Kemudian kewangan FELDA disusun semula dengan melupuskan aset tidak berkaitan dengan perniagaan teras FELDA. Kemudian, memperkenalkan projek Rumah Mesra Rakyat Felda bagi membina 20,000 unit rumah mampu milik kepada generasi baru dalam tanah rancangan Felda. Manakala 1,234 unit rumah projek generasi baru Felda PGBF sudah diserahkan kepada pembeli dan akhir sekali menyelesaikan kemelut tanah Felda di Jalan Semarak. Tan Sri 16 bulan diberi peranan untuk menerajui Felda banyak telah dilaksanakan dalam tempoh itu. Namun hari ini dalam kempen Siri PRN Johor berlaku sebaliknya. Ada yang menyatakan bahawa orang lain di ungkapan lembu punya susu, sapi dapat nama. Jadi di awal ini Tan Sri, kalau kita boleh rungkaikan isu Felda ini, bagaimana Tan Sri melihat PRN Johor yang dikaitkan isu Felda, apakah Tan Sri nak tergelak dengar sampai uh, kempen sebegitu? Yalah, uh, Felda ni menjadi sasaran uh, ramai uh, pemimpin politik. Uh -huh. uh, bukan hari ini saja kan. Uh, bukan uh, 2018 uh, tetapi juga uh, 2010 umpamanya saya bagi satu contoh. Adanya dakwaan uh, oleh datin Sri Dr. Wan Azizah mm -hmm. dan beberapa orang lagi yang menuduh atau buat membuat dakwaan bahawa Felda bankrupt. Yeah. Ya? Pernah di, di dikatakan begitu. Mm -hmm. ya? Adakah ini bagi tujuan untuk um, um, nak menyelamatkan Felda mm -hmm. dengan mengatakan bahawa Felda bankrupt... dan membuat tuntutan dakwaan berbagai ialah uh, Autar yang akhirnya yeah. uh, pada dakwaan itu, um, Felda telah menyaman uh, Dr. Wan Azizah. Mm -hmm. Dan pada 2017, mahkamah memutuskan bahawa betul. Bahawa Dr. Wan Azizah ini uh, tidak benar dari segi dakwaannya. Dan mm -hmm. harus membayar tuntutan ganti rugi mm -hmm. kepada Felda sebanyak 2 juta ringgit. Ya. Yeah. Yeah tahun 2017. Hmm. Maknanya dakwaan orang politik ni yang menyerang uh, Felda uh, saya pun sebenarnya tak fahamlah mengapa yang begitu hebat tetapi tujuannya mungkinlah untuk nak uh, nak mencemuhkan kepada Barisan Nasional, nak menyatakan Barisan Nasional hmm. uh, tidak cekap dan uh, ada penyelewengan dan sebagainya hmm. dan sepatutnya Kalaulah kita ni uh, mengamalkan politik yang matang daripada kita membuat tuduhan yang bukan-bukan. Uh -huh. Lebih baik kita pergi kepada laporan tahunan Felda umpamanya. Uh -huh. ya? Dan melihat kepada masalah yang patut kita boleh menyelesaikan bersama. Uh -huh. Daripada kita membuat dawaan yang bukan-bukan. Akhirnya uh, dikenakan uh, perintah mahkamah untuk membayar 2 juta uh, kepada Felda dan FGV. Ya? Pasal dakwaannya ialah bahawa Felda ni a uh, rug uh, bankrupt dan sebagainya. Yeah. Yeah. Jadi uh, yang sedapnya pasal ketika itu tahun 2017 uh, hukuman mahkamah perintah mahkamah 2 juta harus dibayar. Uh, pada 2018 selepas PRU ke-14 mm -hmm. um, peguam bagi pihak Wan, Dr Wan Alizah telah membuat rayuan yeah. uh, dan merayu dan Felda ...ketika itu kerana tidak lagi di bawah uh, bukan lagi kerajaan Barisan Nasional ianya uh, bertukar kepimpinan ya maka Felda membuat keputusan bahawa tidak membantah rayuan uh, Dr Wan Azizah dan akhirnya jumlah 2 juta itu telah dikurangkan kepada 70000 ringgit. Mhm. Uh -huh. Maknanya diskaun yang begitu besar. Yeah. Tetapi pokok yang saya nak nyatakan ialah Felda ini sentiasa menjadi sasaran, ya. Uh, sentiasa menjadi uh, dijadikan sebab mengapa uh, adanya tuduhan, berbagai tuduhan dan sebagainya. Dari mm -hmm. segi urus tak be, dari segi uh, berbagai lah mm -hmm. aspeknya, ya. Uh, sehingga semasa saya menjadi uh, pengurusi, mm -hmm. uh, saya pun berdepan dengan berbagai-bagai um, cerita yang cuba mengelirukan pemarah uh, pemahaman pah -pah hmm. uh, rakyat terhadap hmm. keadaan sebenar felda ya? uh, contohnya umpamanya uh, ada juga media yang membantu uh, kempen uh, ini ataupun uh, usaha ini uh, di mana disengaja di disebutkan FGV dengan felda itu sebagai uh, badan yang sama sedangkan hmm. FGV dan felda bukanlah badan yang sama. Sebuah ya. satunya, Felda ialah sebuah agensi, FGV ialah sebuah syarikat ya. uh, awam yang tersenarai di Bursa Saham Kuala Lumpur. Ya. Dan sebab itu, bila saya menjadi uh, pengurusi, saya lihat bahawa ia, Felda tetap mempunyai masalah apabila sudah di, uh, mendapat pendawaan dan dicemoh berbagai-bagai, ya. tentunya kredibilitinya agak uh, goyang jugalah, ya. goyah hmm. juga. Dan sebab itu saya membuat keputusan uh, bahawa uh, yang pertamanya hmm. harus di uh, diwujudkan kembali hmm. satu keadaan di mana adanya ke, kepercayaan dan keyakinan terhadap FELDA hmm. sebagai sebuah agensi kerajaan terutamanya di kalangan masyarakat luar bukan hmm. di kalangan Kerajaan, tetapi hmm. dalam masyarakat luar hmm. dan khusus pada ketika itu di kalangan bank-bank tempatan. Hmm. Kerana masa saya masuk-masuk je ada antara antara masalah yang saya hadapi ialah bahawa tidak ada bank yang besar hmm. peringkat uh, lah yang kita katakan uh, tahap pertama um, untuk yang sanggup memberi pinjaman kepada FELDA hmm. ya. Yeah? Um, sebuah bank uh, koperasi telah uh, bersetuju memberi pinjaman kepada bank uh, hmm. kepada Felda sebanyak uh, 100 juta tetapi uh, sandaran yang mereka minta yeah. ialah dua kali ganda huh. ya jadi saya cakap dengan pegawai saya saya kata kita tak boleh buat begini hmm. ya kalau begini maknanya kita punya reputasi sebagai sebuah uh, agensi yang uh, yang besar yang hmm. uh, penting sekarang sudah tercemar. Hmm. Jadi tentunya harus kita langkah yang pertama hmm. menimbulkan atau mengembalikan keyakinan eh, di peringkat bank terhadap kita. Pasal hmm. kita tentu akan nak pinjaman kan. Kadang-kadang ya. bila kita tak nak pinjaman, bank akan datang. Tetapi kali ini kita berhadapan dengan masalah hmm. semasa saya mula menjadi pengurusi. Jadi sebab itu saya mengambil langkah untuk membezakan antara Felda, FGV FGB dan juga anak syarikatnya yang besar iaitu Felda Investment Corporation. Yeah. Ya, itu telah tertubuh selepas Felda mempunyai wang yang banyak ditubuhkan mm. sebuah syarikat anak syarikat FIC dan dalam keadaan itu ia boleh membezakan bahawa Felda ni ada lembaga pengarahnya, FGV lembaga pengarahnya ...dan FIC juga lembaga pengarahnya... ...tak ada orang politik duduk di situ... Uh, ...dan juga uh, dalam... ...dan uh, ia boleh menunjukkan... Hmm. Ya, ...bahawa ini entiti yang berbeza. Hmm. Sungguh pun begitu... Uh, ...ada pihak media yang... ...sengaja menimbulkan... Ya, ...ini Feldao, FGV... ...digunakan macam... ...apa... ...sama... Hmm. ...sehingga kan ada yang kata... ...oh ini FGV dakwaan macam-macam lah orang kita ni... ...orang mengatakan oh... FGV ambil tanah peneroka hmm. ya padahal se tak ada seinci pun tanah peneroka yang diambil sama ada oleh FELDA hmm -hmm. ataupun oleh FGV... FGV. Yeah. kerana kita melalui proses di mana kita memberikan uh, geran-geran tanah hmm. kepada para peneroka yang di mana yang uh, agak uh, tersusun ya hmm. tersusun uh, kedudukan kewangan mereka uh, dengan hubungan mereka dengan FELDA ya Uh, jadi uh, inilah sebabnya kita kadang-kadang uh, saya berjumpa dengan uh, umpamanya uh, anak peneroka ya yeah? mm -hmm. uh, dia kata saya saya ni peneroka bapa saya dapat tanah tan tan rumah free ya yeah? mm. saya kata mana ada rumah free dia kata oh kita tak kena bayar anak ni ya yeah, yeah. sebenarnya tak pernah akan tahu apa ibu bapa mereka lakukan hmm. ya tetapi anggapan dia rumah tu free tetapi sedangkan uh, peneroka membayar balik kepada felda hmm. uh, kos uh, pembinaan rumah itu sendiri hmm. ya maknanya bukan ada free membayar balik tetapi tentulah dengan keadaan yang lebih mudah hmm. tetapi anak kadang-kadang kita sebagai anak tak tahu apa mak bapak kita harus tanggung hmm dan melakukan untuk membesarkan kita. Ya. Tak ada semua rahsia dikeluarkan, ya. Jadi sebab itu uh, kita, saya rasa bahawa ini masalah yang sengaja diwujudkan dari pihak-pihak tertentu kerana begitu ramai peneroka yang berada dalam keadaan di mana uh, dalam konteks politik eh politik negara, uh, mereka harus melihat sebagai satu kumpulan yang sungguh uh, bernilai ya right. ada undinya. Dan sebab itu uh, langkah awal saya ialah untuk menentukan agar adanya perbezaan daripada um, Felda, FGV dan juga FVC. Dan kesannya ya kesannya ialah apabila adanya bank yang utama ya bank yang besar datang berjumpa saya dia kata kami sanggup memberi pinjaman kepada Felda sebanyak 4 bilion dan apabila dirunding dia kata tak payah jaminan kerajaan oh. ya dan pinjaman itu sukuk tu itu akan ditarafkan 3A ya maknanya saya ni bukan seorang yang korporat ahli korporat ataupun seorang ahli perbankan bukan accountant ya saya pernah cakap kepada Tan Sri Wahid Omar. Saya kata Tan Sri, saya ni orang yang cabuklah jadi pengurus FELDA. Tetapi bagaimana saya boleh dapat kepercayaan dan keyakinan bank sehingga sanggup menawarkan kepada FELDA pinjaman sebanyak 4 bilion tanpa jaminan daripada kerajaan. Itu pada saya ialah satu kebanggaan saya. Jadi bila cerita FELDA selepas pilihan raya ni dengan ialah Datuk Azmin Ali menyatakan uh, Felda berlakunya satu kedurjanaan korporat <laughs> kan yeah. ini perkataan paling besarlah kedurjanaan korporat kedurjanaan korporat. Mm -hmm. Saya pun ialah orang politik cakap. ya you know, kedurjanaan korporat. Sedangkan semasa saya tinggalkan Felda ya yeah. Saya telah meletakkan Felda dalam kedudukan ya. yang dipercayai oleh bank ya. Saya telah uh, mem, memperbaiki urus tadbir Felda itu sehingga bank percaya. Uh -huh. Apa lagi kalau kalau bank dah sanggup percaya kepada kita dan memberi jaminan, memberi apa pinjaman, uh -huh. dia kata boleh bagi pinjaman kita wujudkan uh -huh. sukuk untuk Felda full, tak apa tak payah uh, jaminan kerajaan. Uh -huh. Eh alhamdulillah. Ya. Jadi orang patutnya rasa bangga. Tetapi pasal politik ah kenalah kata yang bukan-bukan hmm. terhadap FELDA. Kedurjanaan politik uh, korporat. Ya. seolah-olah memang teruknya ya dalam FELDA ini. Jadi sebab itu uh, saya bila lihat dalam pilihan raya Johor ni ditimbulkan balik isu FELDA, ya. Ditimbulkan balik isu FGV. Dipetikaikan harus kita mempunyai kematangan dan pengetahuan tentang keadaan-keadaan yang berbeza-beza ya. ya umpamanya yang telah felda lalui dan hari ini sebenarnya berkat daripada apa yang telah dimulakan oleh almarhum tun abdul razak sebagai satu institusi yang boleh membawa reformasi tanah yang paling berjaya di dunia mengangkatkan martabat mereka yang miskin menjadi mereka yang berpendapatan mm -hmm. ya. Harus kita sanjunglah yeah. daripada kita uh, berserak berperang dan sesama kita dan cuba nak menunjukkan ya yeah, siapa yang lebih baik, siapa yang uh, lebih uh, hebat yeah. dari segi nak menyelesaikan masalah penruka ya. Yeah. Mm -hmm. Apakah masalah penruka itu? Masalah peneroka ialah kerana kita berhadapan dengan satu keadaan mm -hmm. di mana peneroka ni boleh dibahagi-bahagikan kepada berbagai kategori. Ya. Yeah. Ada yang menyerahkan tanah mereka untuk diuruskan oleh FELDA ataupun syarikat FELDA, mm -hmm. ya. Ada juga peneroka yang menguruskan sendiri. kebun mereka sendiri, mm -hmm. ya. Ada pula mereka yang mengambil alih kebun atau merampas kebun lah ikut istilah orang Felda. Ya? Bermakna ia berlakunya perpecahan. Ya? Uh -huh. Di kalangan masyarakat uh, Felda. Atau masyarakat uh, peneroka. Uh -huh. Sehingga ada berbagai-bagai uh, pendirian. Dan pendekatan terhadap harta. Uh -huh. Yang telah melalui proses dan institusi Felda. Uh, kerajaan mewujudkan untuk membantu golongan. ...yang tidak bertanah. Ya? Mm -hmm. Jadi patutnya... ...jadi macam mana nak menyelesaikan ini? Harus ada pendekatan. Maknanya pendekatannya ialah kita kata... Mm -hmm. uh, ...kita mulakan dengan... Uh, ...membetulkan akaun mereka. Yeah. Ya? Mereka yang ada, kalau ada komplain dan sebagainya... Ini, ...dan proses ini kom, uh, akaun mereka telah diperbetulkan... ...semenjak 2000, 2014. Mm -hmm. Ya. Sehingga kan uh, nak dimuktamadkan uh -huh. mengambil proses yang uh, lama. Uh -huh. Kerana dari segi Felda ni, bila kita tanam sawit ni, yeah. dia um, memerlukan mungkin enam tahun hmm. untuk adanya hasil. Uh -huh. Atau tujuh tahun kan. Kadang-kadang uh -huh. ada masalah dari segi berbagai masalah. Jadi uh, dari segi tanah dan sebagainya, dan uh, itu menimbulkan kelewatan dari yeah. segi hasil dan dalam tempoh untuk tunggu pokok tu matang. Uh -huh. Ya. Bagaimana peneroka harus uh, um, membiayai yeah. kehidupan mereka? Uh -huh. Kerana mereka juga ada anak, ada keperluan dan sebagainya. Uh -huh. Jadi adanya juga sara hidup sistem sara hidup pinjaman sara hidup yang diberikan oleh FELDA uh -huh. kepada peneroka yang sambil menunggu untuk menunggu um, pokok mereka matang, ya. Uh -huh. Jadi timbullah berbagai-bagai uh, pinjaman yang sibu uh, ketika satu ketika dulu 900 naik 1002 sekarang 18 dan sebagainya iaitu menjadi pinjaman ya mm -hmm. uh, dan uh, ini yang menambahkan kepada beban uh, peneroka mm. dari segi hutangnya utang, ya. uh, Jadi itu satu ada pula mereka yang berdepan dengan lebihan hutang hutang yang terlalu tinggi, tinggi kerana masalah-masalah tertentu hmm. sama ada dari segi pokok nak kena disulam semula dan sebagainya pasal ini kita ber, berurusan dengan tanaman hmm. dengan pertanian pertanian ni satu masalah ataupun satu usaha yang bukan semudah mana yeah. dalam, dengan kalau dibuatkan factory betul, ya betul tetapi ianya satu yang perlu kerana Uh, sawit merupakan uh, satu makanan uh -huh. ya uh, makanan dan ber, uh, perlu bersaing dengan uh, bijiran minyak minyak makanan yang lain dan sebagainya di peringkat uh -huh. dunia uh -huh. dan ada yang tentunya kita berhadapan dengan berbagai-bagai cabaran uh -huh. tetapi apa yang proses yang kita mulakan uh -huh. ya daripada tahun 2014 katakan untuk nak cuba nak membetulkan akaun uh -huh. mereka akhirnya uh, tentunya mengambil masa ya satu dan ketika itu juga bila saya mengambil alih akhirnya kita bersetuju untuk menyusun semula hutang peneroka dan pada uh, bulan um, Julai 2017 uh -huh. pada hari peneroka pada hari peneroka ni saya tak, tak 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 tahulah tak ingatlah ada lagi tak dibuat buat hari peneroka <laughs> tapi pada Julai 2017 uh -huh. telah diumumkan beberapa langkah untuk menyusun semula hutang peneroka tetapi kita tidaklah buat uh, di, dengan cara secara uh, begitu besar mm -hmm. ya kita mengambil langkah secara uh, kecil-kecilan yeah. kerana ketika itu kita masih juga dalam proses untuk uh, memuktamadkan akaun-akaun mereka mm -hmm. ya jadi kita letakkan RM5000 ya, RM5000 kita potong daripada akaun mereka mm -hmm. dan bagi peneroka yang tak berhutang kita bagikan RM5000 tunai. Uh -huh. Maknanya proses itu bermula daripada penyusunan semula uh, penyusunan semula account uh -huh. dan permintaan peneroka yang perjuangkan pemimpin mereka yang perjuangkan keadaan uh, hutang lebihan bagi sebahagian daripada rakan-rakan mereka yang saya pun boleh bagi uh, angkanya ya yeah? uh, 2850. Uh -huh. 2850 satu peratusan yang kecil ya. berbanding dengan jumlah peneroka yang ramai ya. kan 100000 lebih hmm. jadi bermakna apa yang kita mulakan pada 2014 felda hmm. mulakan pada 2014 dilanjutkan dengan tindakan pada 2017 hmm. untuk melupuskan RM5000 bagi setiap bagi peneroka seramai eh 28839 uh -huh. dan ini juga apa melibatkan juga setelah mereka yang di mana penyata mereka sudah dikunci. Uh -huh. ha, ini penyata dikunci ini semua orang tak faham. Yeah. Ha tetapi penor faham. Tapi anak-anak pro tak faham. <laughs> Jadi dia penimbulkan masalah. Penyata yang dikunci selama itu 74,000, 75,000. Ya. Maknanya dan yang yang uh, uh, utang berlebihan tu uh, sebanyak 2850. Mm -hmm. Jadi berbagai-bagai kategori yang perlu kita selesaikan mm -hmm. berasaskan perakaunan yang harus dimuktamadkan. Mm -hmm. Ya. Okay? Baik, Tan Sri. Tadi Tan Sri uh, di di awal itu ada menyebutkan tidak ramai anak-anak yang tahu kesusahan ibu ayah, hmm. apa yang mereka lalui bersama dengan Felda, apa rahsia-rahsianya. Hmm. Uh, saya ingin membangkitkan dawaan daripada um, calon Bukit calon muda Bukit Permai Azrul yang menyatakan bahawa Felda ni ada satu sikap uh, rahsia yang tidak boleh diketahui oleh anak-anak peneroka generasi kedua. Surat yang disain oleh ibu bapa itu tidak diketahui oleh mereka yang mana ia telah uh, menyusahkan generasi kedua, memusnahkan haram pen generasi kedua dan yang mana hutang itu bertambah-tambah kerana uh, apabila tanda tangan secara rahsia ada ibu bapa yang tidak dapat membaca dan sebagainya penipuan felda itu berlaku ke atas ibu bapa mereka itu merupakan dakwaan yang lah kan uh, kita seolah menuduhkan bahawa ibu bapa kita ni bodoh ya yeah? mm. tak mengetahui apa yang telah dilakukan mm. dan kita menuduhkan juga pegawai-pegawai felda ini sebagai yang tidak beramanah mm. Ini ini tu sebab saya katakan bahawa dalam proses kita membesar dan kita mendapat pendidikan ilmu kita ni, hmm. ya, ilmu pengetahuan kita, pengetahuan kita lah hmm. uh, tak selengkap mana bagi mereka tak sama seperti seperti mereka yang bersama-sama berjuang hmm. untuk membangunkan tanah untuk membangunkan rancangan uh -huh. untuk menjadikan satu-satu keluarga itu uh -huh. sebagai keluarga yang uh, apa uh -huh. bebas dan uh -huh. ber, boleh berdi, ber, berdiri di atas kaki sendiri ya berdiri ya uh -huh. jadi uh, dawaan pada itulah saya rasa dawaan umpamanya kata surat Felda ni dirahsiakan Felda bankrap uh -huh. eh ini yang sebenarnya di apa di dibawa di, di dalam suasana di bawah terhadap felda uh, dan juga uh, saman peneroka hmm. felda tipu dari segi OE ya pen, apa apa tu uh, kadar pen, uh, minyak uh, sedutan minyak extraction uh, oil extraction rate ni kan yeah. uh, dia mana itu harga yang menentukan kepada Uh, uh, tandan yang dijual buah-buah uh -huh. buah, uh, peneroka yang di, uh, buah sawit yang dijual oleh peneroka. Felda disaman. Disaman oleh peneroka. Uh -huh. Kerana adanya broker yang boleh yang pandai yang rasa pandai itu, dia panggil lah lawyer. Jadi lawyer pun datangnya daripada kumpulan yang sebenarnya berada aktif dalam parti-parti politik. Uh -huh. Jadi memanglah banyak yang datang ...nak kononnya perjuangkan peneroka... ...punya tuntutan uh, peneroka terhadap Felda. Dia kata Felda bohong... ...pasal uh, OE... ...pasal uh -huh. apa... Uh, kadar OE ini dan... ...dan dibawa ke mahkamah. Uh -huh. Semua kes... ...Felda menang. Kerana... Memang ada pihak yang nak menangguk di air keruh. Mm -hmm. Tetapi air keruh tu dikeruhkan oleh peneroka sendiri, sekumpulan yang kecil. Mm -hmm. Jadi itu yang uh, cabaran yang kita sentiasa hadapi bahawa seolah-olah oh, felda ni penipu, eh? Ya? Uh, Penipu-nipukan peneroka, uh, penip, menipukan mak ayah kita, mm. ya. Senang cakap cakap tu memang sedap. Dan ini pandangan begini boleh mudah diambil oleh uh, media yang tentulah hmm. diletakkan dalam uh, apa Facebook ke ikutlah kan. Ya. Jadi sebab itu uh, dari segi rekod Felda hmm. saya rasa yang ini yang mustahak. Hmm. Saya mulakan tadi dengan cerita saman terhadap Dr Wan Azizah ya. yang kena yang didapati membohong hmm. ya memfitnahkan Felda kena bayar denda sebanyak atau ganti rugi kepada Felda sebanyak 2 juta. Mm -hmm. 2 juta ringgit ya. Tetapi hanya dilepaskan kerana adanya perubahan kerajaan. Mm. Tetapi kalau tidak kalau katakan terus tidak ada perubahan kerajaan pada PRU ke-14 mm -hmm. ya. Datuk Seri Wan Azizah akan berhadapan dengan masalah eh ya? kerana Felda dah menang kes dan terbukti Dr Wan Azizah ni menipu ya membohong salah faktanya hmm. autar <laughs> ha. itu dan setiap dakwaan terhadap FELDA menipu peneroka tentang hmm. soal harga yang dibayar untuk hasil mereka ya hmm. buah tandan mereka mahkamah tu semua menangkan kepada peneroka FELDA ya. jadi memanglah banyak ramai peguam yang nak kan ini nak kan glamour tu hmm. ha, dia sambut, oh tak ada problem, saya akan jadi peguam awak. Yalah dia, kelentong lah kan penuka ni semua. Ya? Jadi kita ni sebenarnya lah, kalau katakan kita ni tak bersyukur. Ya? Kalau kita lihat kepada Felda, patutnya kita bersyukur sikitlah. lah. Kan? Kerana apa yang sebagai anak pun, kita menerima menefaat berada hidup dalam keadaan yang tersusun. Mm -hmm. Kalau kita pergi rancangan FELDA, rumah-rumah peneroka ni disusun seperti sebuah taman perumahan di bandar-bandar. Yeah. Dia sebelah menyebelah, kan? Tersusun sebagai sebuah uh, taman perumahan. Ini direka dalam tahun 56 cara mana kehidupan mm. sebuah, uh, sebuah masyarakat FELDA secara moden mm. dan FELDA ni diharapkan menjadi pemangkin kepada pembangunan luar bandar. luar bandar. Ya. Ini harapannya, ya. Dan hari ini kita lihat adanya kejayaan yang tak boleh dinafikan, hmm. ya. Orang kata oh kena tipulah dengan FGV peneroka punya tanah habis diambil oleh FGV. Hmm. Tak ada, ya. Oh orang kata FELDA lah FGV ini. Jadi sentiasa orang yang tak faham uh -huh. mengelirukan orang yang tak faham uh -huh. ya jadi tujuannya untuk kerana ke, itunya satu kejayaan baik. felda itu satu kejayaan ya baik Tan Sri, ada juga pelayar kita yang menyebut mengenai uh, peter Sondak. okey peter <laughs> Sondak ini kalau bolehlah ya dia kata felda dipaksa beli ladang dari Taikun indonesia iaitu kawan datuk sri najib yang bernama peter Sondak. lembaga felda tidak setuju tetapi Tansuk Seri Najib paksa beli. Nilai semasa tak sampai pun satu bilion ringgit. Namun Felda bayar dua perpuluhan tiga bilion ringgit. Lebih tiga kali dari nilai pasaran pada tahun 2015. Uh, itu juga yang menjadi persepsi sehingga ke hari ini. Ya, Yalah. Dia di, di, di apa orang kata di dia punya ram ramuan tu dia tambah tambahkan uh, rempahnya uh -huh. uh, kata Peter Sondak ni kawan, kawan Datuk Najib dan sebagainya lah uh -huh. ya. Yeah. Uh, sebenarnya sebenarnya yang faktanya ya. Yeah, uh, saya masuk ketika itu keputusan sudah dibuat. Keputusan untuk membeli saham uh, sebagai pegangan strategik uh -huh. dalam sebuah uh, syarikat ladang ya yeah, uh -huh. di Indonesia. Sebanyak 27%. Dibuat oleh Jemaah Menteri. Keputusan itu dibuat oleh Jemaah Menteri. Ianya dengan harapan dalam masa uh, lima tahun. Uh, Indonesia dan Malaysia akan dapat bekerjasama. Dalam soal menguruskan pemasaran. Dan juga menentukan harga uh, komoditi. Iaitu minyak sawit ni Dapat berada pada paras yang menesabah. berpandu kepada contoh. OPEC di mana negara-negara pengeluar petroleum ya. berpakat ya dan kerana Malaysia dan Indonesia berdua uh -huh. menguasai 90%... daripada pengeluaran uh, minyak sawit dunia uh -huh. jadi dirasakan bahawa ada peluang untuk mengadakan satu kerjasama uh -huh. ya dan asasnya ialah supaya Malaysia uh, kerajaan Malaysia uh -huh. mempunyai uh, minat ataupun memiliki kepentingan dalam sebuah syarikat peladangan uh -huh. ya saya ianya berlaku sebelum saya masuk. Tetapi apa yang saya tahu sebagai fakta. Okay. Bukan duit Felda digunakan. Itu pertama. Ya, bukan duit Felda digunakan. Uh -huh. Yang membiayai pembelian itu ialah pinjaman yang diambil oleh sebuah syarikat a khas di bawah Kementerian Kewangan. Okey. Itu itu kedua ketiga ia diletakkan uh -huh. kepada sebuah anak syarikat FELDA yang tak aktif ya okay. bukan dan lembaga FELDA pun tahu bukan kita yang patut menguruskan uh -huh. pembelian ini yeah. hanya ianya sebuah pelaburan oleh kerajaan uh -huh. dan kerana kita merupakan agensi yang mempunyai kepakaran dari segi sawit boleh dipinjamkan ataupun ditugaskan untuk menye, untuk menguruskan operasinya mm -hmm. ya bukan kewangannya dan kewangan itu dibeli di dibeli ianya dibeli dengan pinjaman yang diambil oleh kerajaan Malaysia mm -hmm. sebuah syarikat bawah MOF Kementerian yeah. Kewangan dan cara pembelian itu ialah dalam masa lima tahun kalaulah syarikat EHP iaitu mm -hmm. Eagle High tidak menepati syarat-syarat yang telah ditetapkan. Uh -huh. Kerajaan Malaysia boleh menamatkan pembeli pegangan pegangan saham itu uh -huh. dengan dengan didapat dapat diambil balik duit ya uh -huh. dan dibayarkan kadar faedah sebanyak 6% setahun uh -huh. ya. Jadi sebenarnya itu syarat di mana di dalam bahasa uh, bisnes ni dipanggil put option lah mm -hmm. uh, syarikat yang asal kena beli balik dia yeah. put option itu diletakkan kepada syarikat pemegang asal mm -hmm. syarikat yang asal mm -hmm. uh, rajawali yang menjadi pemilik kepada uh, syarikat eagle high okay. jadi uh, perlulah uh, di mana uh, dalam keadaan itu maknanya uh, pelaburan atau pembelian saham itu mm -hmm. akan kembali balik ...duit itu akan kembali-balik kepada kerajaan Malaysia... Uh -huh. ...dengan kadar faedah. Jadi ianya tak melibatkan soal... Um, ...memberi uh, kelebihan atau keistimewaan... ...kepada uh, kumpulan Raja Wali di Indonesia. Bahawa ianya satu deal... ...satu urusan yang komersial. Satu-satu. Uh -huh. okay? Dan selepas daripada PRU ke-14... Uh -huh. ...pihak Felda... ...pun buat laporan polis. Yalah, asaskan kepada fahaman mereka ini ada satu... ...apa orang kata, satu konspirasi dari segi itu semua. Buat laporan polis. Laporan polis dibuat. Dan siasatan polis dijalankan. Dibuat dalam tahun 2018. Ini tahun 2022. Tidak ada tindakan daripada pihak polis untuk mendakwa sesiapa 2018 lepas 2018. lepas, lepas bila raya like yes. ya maknanya ialah hmm. langkah-langkah mereka yang pra, yang ada syak wasangka terhadap hmm. felda terhadap hmm. datuk Seri najib terhadap kerajaan barisan nasional ya mereka ni kata buat laporan polis okey hmm. buat laporan polis polis siasat hmm. ya polis pun tak ada apa-apa nak dikatakan adanya jenayah yang berlaku adanya money trail yang hmm. menunjukkan rasuah hmm. berlaku. Hmm. ya itu ketika kita bukan kerajaan hmm. lagi jadi kalau nak kata oh kita apa ni barisan nasional pemimpin amno ni hmm. <coughs> dia mengambil tindakan untuk cover up dan sebagainya berpakat dengan polis eh lah, ya. tak, tak benar polis siasat dipanggilkan beberapa hmm. pegawai tentang pembelian ini yang tahu tentang pembelian ini. Hmm. Tambahan kepada itu, apabila laporan polis tidak penyiasatan polis atas hmm. laporan polis itu tidak menunjukkan adanya satu jenayah yang ya. telah berlaku, Federal sendiri pula menyiasat, hmm. membuat siasatan dari segi uh, forensiknya, hmm. dari segi uh, auditornya ya? ya. Tak ada apa pun. Hmm. Maknanya ialah ceritanya seronoklah kan. Kalau nak buat cerita kat kedai kopi, memang solo. Oh ah, ini uh, Rosmah punya cincin, Rosmah punya handbag, Najib punya cara... Ini uh, orang Amno ni dia apa um, ada rasuah lah, hmm. ya kan? Sedap ceritanya sedap, tetapi faktanya, ya, ya faktanya ialah polis report telah dibuat, uh -huh. ...siasatan telah dilakukan penyiasatan audit telah dibuat uh -huh. mungkin saya dengar dua dua pihak yang buat dan tidak ada tindakan uh -huh. kerana tidak ada kesalahan, kesalahan dari segi apa yang telah berlaku uh -huh. dan ianya didapati sebagai satu transaksi perniagaan baik Wow, ini kita juga bukan saja fakta atau okta, tetapi boleh dikatakan uh, pelayar bertanya Tan Sri jawab. Ada tadi daripada Haizat Hasnita, rumah generasi kedua ha. zaman Najib berlambak tak siap. <laughs> ha. Kerap eh, itu aku, nak salah siapa? Tak, Tan Sri tak, Tan Sri dipilih. Saya boleh ha. saya mengaku ha. bahawa ketika sebelum saya alih, mm -hmm. ada rumah uh, dibawa dibenar bawah PGBF. Mm -hmm. ya? perumahan generasi baru kalah okey dan masalahnya ialah mm -hmm. kerana konsep perumahan itu tidak mengambil kira perkembangan semasa okey ya di mana felda sudah berada di bawah majlis-majlis daerah mm. ya negeri ya yeah. dan majlis-majlis daerah daerah ini mm -hmm. Mempunyai peraturan dan syarat mm -hmm. yang perlu dipatuhi oleh mana-mana pemaju yeah. ha. itu satu kesilapan. Yeah. Mana banyaklah perumahan adanya perumahan-perumahan mm -hmm. di bawah skim PGBF ini yeah, yeah. melanggar tembok yeah. tersentak pasal mm -hmm. uh, umpamanya uh, dibinakan rumah lawa-lawa tapi kemudahan air itu Hmm. Terletak jauh daripada pipe besar, ya. Jadi kalau nak bekalkan air, hmm. sebenarnya pemaju itu harus membina satu tangki yeah. uh, air, ya. Saya aku benda ni berlaku. Dan sebab itu, saya kata kita stop hmm. pembinaan. Kalau 70% siap dah siap, kita panggil Uh, developer dia, kontraktor dia, developer dia dan juga konsultan dia uh -huh. kita uruskan supaya dengan peruntukan kerajaan uh -huh. ya, kita siapkan rumah-rumah ini. Jadi ada rumah-rumah yang sudah siap. Yeah. Maknanya kalau bila 70% dan tetapi ada juga yang berada dalam keadaan yang tak boleh siaplah uh -huh. ya. Jadi kita akui itu. Dan sambil itulah ya, kalau kita kata oh nak buat uh, nak uh, ini salah siapa. Jadi apa yang kita nak buat? Kita kena dakwa orang. Tetapi keputusan itu dibuat uh, oleh uh, dalam keadaan uh, di mana syarikat ialah ini dari segi urus tadbir mm -hmm. lah, ya. Mm -hmm. Di mana ianya tidak dibuat secara yang uh, dibuat oleh anak syarikat mm -hmm. ya. Uh, tetapi lembaga pula Orang yang anak syarikat tu, ...yang director atau lembaga syarikat tu ...juga menjadi lembaga Felda. Hmm. Jadi ini yang berceramuk. Ini yang cerita nanti kalau kita nak cakap... Pasal apa KLVC pun saya boleh ceritakan. Jadi dari segi urus takbir... ...memang saya akui. Bila saya ambil alih... ...urus takbir itu kita harus... Uh, ...perbetulkan. Hmm. Dan telah saya betulkan. Ya? Dan sebab itu bila... Uh, ...bila saya datang... ...dan lihat kepada soal perumahan PGBF ini, keputusan kita yang uh -huh. dibawa kepada lembaga ialah bahawa uh, mana yang 70%, okey kita cuba siap, kita minta bantuan daripada kerajaan pusat uh -huh. untuk memberi peruntukan dan sebagainya, membantu kita uh -huh. untuk menyiapkan rumah-rumah ini. Ya? Yeah. Mana yang orang kata viable lah, yang mananya uh, tidaklah memerlukan kos infra yang banyak kalau pasal nak benakan tangki air, dah Dah kita dah menggeleng kepala kita kan jadi dan saya memperkenalkan rumah mesra felda Pai felda ya? Ya. iaitu satu uh, projek perumahan bagi generasi baru felda mm -hmm. berasaskan kepada anak penoka yang duduk dalam uh, rancangan yeah. dengan memberi mereka lot tanah mm -hmm. uh, dengan uh, pembiayaan ...yang datangnya daripada SPNB... ...yang saya telah awal-awal... Hmm. Uh, ...buatkan tanda tangan kepada MOU... Hmm. ...dengan kerjasama dengan SPNB. Dan juga perlu kepada saya... Hmm. ...untuk dan pihak Felda... ...untuk juga menguruskan soal tanah ni hmm. ...dengan pihak kerajaan negeri. Pasal tanah, walaupun tanah Felda... ...dia perlu kepada uh, keputusan Ketir. kerajaan negeri. Hmm. Jadi bila... Kita mempunyai kepimpinan pengurusan felda yang memikirkan kita ni uh -huh. mempunyai mempunyai kuasa mutlak terhadap felda tanah-tanah uh -huh. ya, felda tanpa berunding dengan pihak kerajaan negeri kita akan melanggar tembok. Uh -huh. ya, bukan saja kerajaan negeri, tapi majlis daerah yeah. kerana negara kita dari segi urus tak bnya uh -huh. sudah ber sudah bermaju sudah uh, apa sudah dapat kepada di mana kalau dulu rancangan felda ni berada di uh -huh. kawasan yang jin bertendang <laughs> tapi sekarang dah mendekati bandar yeah. terletak di bawah pentadbiran pihak berkuasa tempatan uh -huh. jadi sudah ada peraturan peraturan SOP yang perlu dilakukan ya perlu dipatuhi jadi sebab itu ialah uh, eh, memang ke, ini satu <laughs> Uh, satu peristiwa yang memang mencacatkan imej Felda. Uh -huh. Tetapi tugas saya masuk Felda tu ialah untuk membetulkan betulkan. Uh, daripada saya kata siapa salah ini kita hampir kita, kita kerja tak berjalan. Ya, setuju. Ya? Jadi saya buat apa yang sepatutnya untuk mengatasi masalah. Uh -huh. Kita bila kita uh, tengok oh ini siapa salah. Yalah. Masa tak ada apa-apa tindakan. Itu <laughs> ini yang menjadi masalah kita pasal ada keadaan bila kita bertindak atas kita buat keputusan berasaskan kepada prasangka hmm. ya kita buat sang, kita ada sangka buruk ya yeah. kita kata oh ini mesti uh, bila dibangunkan tanah umpamanya tanah uh, FELDA di Jalan Maktab ya eh? hmm. di uh, Jalan Semarak Semarak eh? uh, 16 uh, Keping saya terperanjat apa hal tanah FELDA ni boleh dipindah milik hmm. ya bila saya berjumpa dengan menteri yang bertanggungjawab pasal tanah, dia kata, no, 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 my officers did the right thing. Hmm. Saya cakap dengan uh, ketua setiausaha negara, macam mana kita sebagai pemilik tanah ni, uh -huh. tak diberitahu tanah kita telah dipindah milik. Ya. Oh, dia kata semua dokumen betul. Eh, kita agensi kerajaan lah. Awak, takkan awak buat boleh buat begitu? Angkat telefonlah, lah, tanya kita, tanya Felda. Alih-alih kita dapat, saya dapat berita, eh, tanah semua sudah ditukar milik jadi okey apa cara penyelesaiannya ya kita berdepan dengan masalah itu apa cara? kita buat satu caveat ya ke atas tanah tanah itu sekatkan supaya jangan tanah dipindahkan uh -huh. tetapi bila kita letak caveat uh, per, uh, peribadi ya uh, ini bukan caveat yang kuat uh -huh. jadi kita buat laporan polis okey buat laporan polis dapat registrar caveat uh -huh. kukuh Kabinet atau ya. kita kuasa kita ke atas, atas tanah tanah, -tanah mm -hmm. yang berkenaan. Kemudian kerana kita sudah buat laporan polis. okay, Okey. Polis siasat. Akhirnya polis datang jumpa saya dia kata tok ini misunderstanding. Jadi apa benda? Kalau polis pula cakap dengan saya ini misunderstanding. Salah siapa pula ni? Hmm. Kan? Polis dah siasat dia kata business misunderstanding no okay. further action nfa nfa okey yeah. lepas tu saya kata saya tak puas hati saya buat nak buat nak saman hmm. syarikat pemaju ya pasal tanah tu masih ada registrar caveat masih lagi dipertahankan hmm. dari segi kedudukannya alright kerajaan buat keputusan kabinet buat keputusan runding dulu runding yeah. dengan pemaju kerana pemaju sanggup untuk mengembalikan hmm, tanah, tanah itu tersebut, kepada felda, Okey. Itu satu cara penyelesaian. Hmm. Yang mananya kita dapat harta kita balik, hmm. ya, kita menjaga harta kita dengan baik hmm. dalam simpanan kita tapi sambil itu kita berunding, hmm. ya. Berunding macam mana nak ubah uh, perjanjian tu supaya adil, yeah. ya. Memihak juga jangan sebelah berat sebelah, ya. Hmm. Okey. Election pun datang pihak kerajaan baru parti yang ada uh, pihak pemimpin yang ada prasangka dan sangkaan buruk ni uh -huh. dia kata apa pasal lah awak tak uh, terus saman saman uh -huh. uh, syarikat ni iyalah sekarang dia saman tetapi sementara itu ini 2000 itu 2018 uh -huh. dah dibenarlah sampai 8 10 tingkat pergilah jalan semarak. Bangunan itu terbengkalai. Ya. Berapa lama? Kes ni nak berjalan? Uh -huh. Berapa lama bangunan ni terbengkalai? Tiada ketegasan mungkin kerajaan. Ya 2018. Dia, dia kalau dia kata oh kena tegas, ya. kena ya, ada tegas, ada keras, hmm. kan? Kalau kita terlalu terlalu tegas kita menjadi keras. Ya. Tetapi kalau kita nak menyelesaikan masalah, uh -huh. Kita dapat balik tanah, uh -huh maknanya harta kita terpelihara ya. terjaga jadi baik. tak adalah tanah tu hilang kan uh -huh. tetap dan kita boleh runding dari segi terma uh, perjanjian itu baik. tetapi hari ini 2018 tersenti hmm. 4 tahun ya bangunan terbengkalai ya apa yang dapat ya baik kes mungkin berjalan 3 tahun lagi tak, ya jadi sebelah-sebelah sebelah itu Felcra. Hmm. Felcra punya projek pembangunan dah berjalan. Ya. Yeah. Kita kata Felda ni agensi yang ulung membantu rakyat menj miskin menjadi menjadi pemilik harta. Mm -hmm. Tapi kerana kita tak mempunyai sangka buruk, yeah. kita kata adanya kederjanaan pol, apa korporat, korporat dalam Felda, mm -hmm. Yeah, Baik. Saya nak tanya ini, kedurjanaan korporat itu ada lagi satu, persepsi Tan Sri. Okey, Tan Sri Muhyiddin Yassin telah menstrukturkan semula dan mengurangkan beban hutang peneroka. Ah, ini yang terbaru. Eh? Rahman juga peneroka berterima kasih kepada Perikatan Nasional. Okay. Ketika... Barisan Nasional di bawah Datuk Seri Najib, mereka ambil kesempatan daripada untung yang menjadikan Felda itu berhutang. Masa di bawah Pakatan Harapan nak bantu Felda, dalam kurungan itu kertas putih Felda oleh Kementerian Ekonomi di bawah Datuk Seri Azmin Ali. Tetapi ada gangguan dari dalam kerajaan sendiri. Namun, di bawah PN ini, Perikatan Nasional Tan Sri Mudiasin telah mansuhkan sebahagian besar hutang dan pelbagai inisiatif baru untuk membantu peneroka. Tan Sri senyum macam. <laughs> <laughs> Pertama uh, Pertamanya gini. Uh -huh. Baik kita betulkan fakta. Okey. Selepas uh, kerajaan Pakatan Harapan uh, berpecah ya uh -huh. sehingga tubuhnya sebuah kerajaan. Kerajaan yang tertubuh selepas itu. Uh -huh. Di bawah kepimpinan Tan Sri Mahyuddin Yassin. Uh -huh bukan kerajaan perikatan harapan perikatan nasional tak hmm. bukan perikatan nasional pun walaupun pn kan hmm. perikatan nasional ini part... perikatan nasional ni ialah sebuah parti hmm. mana ada kerajaan perikatan nasional hmm. kerana yang menubuhkan kerajaan di bawah tan sri mahyudin hmm. juga ialah perikatan nasional hmm. campur dengan barisan nasional campur dengan uh, GPS ya. ya takkanlah bila PN campur dengan BN campur dengan GPS hmm. menjadi kerajaan perikatan nasional dialah kerajaan abah ke tak apalah hmm. tapi bukan perikatan nasional bukan sebuah kerajaan okay. perikatan nasional ni parti hmm. di mana adanya parti bersatu okay. dan juga pas, pas. dan juga gerakan mm -hmm. ya dan beberapa parti lainlah mm -hmm. ya kerana di Sabah pun lain di sini pun lain kan macam-macam formula dia kan uh, di situ GRS ya okey kita balik semula okey faktanya mm -hmm. ia bukan kerajaan perikatan nasional hum mm -hmm. ianya parti perikatan nasional campur barisan nasional ...campur G GPS. GPS dan perdana menterinya Tan Sri Mayu hmm. yang datangnya daripada parti Perikatan Satu. Nasional ya, ya? okey itu fakta ya kerana keputusan yang dibuat hmm. bermakna ni implikasi keputusan yang dibuat ialah ada juga menteri-menteri daripada Barisan Nasional ya ya dan uh, jabatan kuasa Task Force yang melihat kepada masalah Felda uh -huh. diketuai oleh Tan Sri Wahid Omar yang pernah menjadi menteri dalam barisan nasional. Uh -huh. Jadi untuk kita kata ini semua dilakukan oleh Tan Sri Mahyuddin, saya, masa saya Perdana Menteri, saya yang buat uh -huh. dan Perikatan Nasional yang buat. Tak betul. Bukan satu fakta. Ini hujah orang politik. Kan? Hmm. tetapi tentulah ujar politik nak dapatkan keadaan tetapi apa nak dapatkan pujian dan sebagainya hmm. tetapi seperti mana saya ceritakan proses itu bermula sudah bermula tahun 2014 dengan akaun tapi siapa nak minat hmm. mendengar cerita ini Ini remeh-temeh yang perlu kita uh, selesaikan hmm. sebelum kita boleh buat tindakan sebab hmm. tu 2017 uh, pelupusan hutang 5000 ringgit hmm. ya. Hari ini pelupusan hutang 80%. Ya. Yeah. Boleh kena bayar pinjaman 250 ringgit hmm. ataupun 300 ringgit sebulan hmm. oleh penoreka yang hutang mereka sudah dilupuskan, hmm. kan? Ya, tapi kalau dikatakan oh ini perikat kerajaan perikatan nasional yang buat. Hmm. Kerajaan itu bukan kerajaan perikatan nasional. Kerajaan itu ialah kerajaan di mana perdana menterinya datang mm -hmm. daripada perikatan nasional tetapi barisan nasional ada dalam yeah. ya GPS pun ada sama dan keputusan tu keputusan jemaah menteri mm. jemaah menteri menteri-menteri datang daripada berbagai parti mm -hmm. tetapi tak ada menjadi masalah sebenarnya hanya fakta tu biarlah betul mm. bagus dikurangkan hutang mm. tetapi jangan lupa hutang Felda pun dah meningkat sebanyak 9.9 bilion. Pinjaman baru kan yang bukan yang menjadi masalah, ia juga dijamin oleh kerajaan. Kerana Felda tak mempunyai apa tu urus tadbir dan imej yang baik seperti masa bawah saya. kalau saya nak nak jadi apa nak kata saya ni hebat kan. Tetapi Gaman garanti, jaminan kerajaan ada. Mm -hmm. Jadi sebab itu kita tak boleh tengok uh, pada, sudut, uh, pada su sudut satu sudut. Mm. Ya? Kerana kita ni harus memelihara uh, satu institusi, mm -hmm. satu uh, badan yang terkemuka di dunia yeah. dengan sejarahnya, ya? dan peneroka mm -hmm. har pun tahu keadaan ini bahawa hmm. ada peneroka yang kata eh kita tahu permintaan untuk dilupuskan lupuskan hutang, hmm. disusun semula hutang, mereka yang minta. Hmm. Dan mereka tahu ada masalah dari segi kewangan, dari segi hmm. perakaunan yang harus dibetulkan dan sebagainya. Hmm. Dan sehingga saya terbaca ataupun dengar satu apa satu kenyataan oleh seorang anak peneroka perempuan dia kata, "Eh, zaman 2014 FELDA meletakkan lah di setiap Sebelah setiap satu wilayah itu mm -hmm. semua wilayah ada akauntan supaya proses untuk membetulkan itu mm -hmm. ha, harus dilakukan. Ini juga uh, dakwaan daripada Presiden PKR Datuk Sri Anwar Ibrahim yang menyatakan bahawa BN tiada kesungguhan untuk menyelesaikan masalah generasi kedua Felda yang masih berlarutan sejak sekian lama. Dia problemnya selepas uh, selepas pilihan raya ke-14. Uh -huh. Apa yang kita ada, ya? Apa yang kita nak laksanakan semuanya ter terbantut. Uh -huh. Kerana sangkaan buruk di kalangan setengah-setengah pihak yang tertentu, uh -huh. ya. Sengaja dicarikan uh, satu gam nak buatkan satu gambaran adanya uh -huh. kedurjanaan uh, korporat, ya. ...dibuatkan satu keadaan... ...di mana umpamanya... Hmm. ...okey, kita saman. Hmm. Saya kena saman oleh Felda. Kononnya saya berkonspirasi dengan... ...pemaju syarikat. Yeah. Pemaju tanah Jalan Semarang. Hmm. Kerana saya tak saman dia secara... Apa, buat ...bawa dia ke mahkamah. Hmm. Ya? Kononnya ada konspirasi. Tapi pemaju itu pun saman saya juga. Jadi itulah... ...keadaan saya. Sana pun saman. Felda pun saman pegawai-pegawai, felda pun disaman, hmm. semua disaman, ya. Tak tahulah apa yang kita nak cari ni. Hmm. Kita nak kena kenapa? Apa masalahnya? Okey, kita dah bawa Pengurusi yang sebelum saya Tan Sri Isa hmm. bawa ke mahkamah, hmm. ya. Duit, cerita duit pasal pembelian hotel dan sebagainya hmm. di Sarawak. Hmm. Kan? Hmm. Okey. Kes dalam rayuan, hmm. ya. Yeah? Uh, dan kita baca keadaan kes pun kita mungkin ada mempunyai pandangan-pandangan tertentu mm -hmm. ya tetapi bila kita duduk sebagai pengerusi sesebuah badan mm. kita ada tanggungjawab yang terakhir ultimate authority and responsibility ya yeah. yeah? tetapi tidak ada uh, satu dakwaan jenayah mm. terhadap saya yeah. hanya saman ya yeah? mm. jadi sebab itu bila dikatakan tak serius yeah. eh masa saya uh -huh. dah kita susunkan lot-lot tanah lot-lot hmm. perumahan untuk generasi kedua uh -huh. ya Sungai Sayong menjadi model ya yeah. di mana SPMB dengan FELDA memberi lot, SPNB uh -huh. memberi pinjaman, kerajaan memberi infra uh -huh. ya membenarkan infra kemudahan uh -huh. itulah yang kita nak gunakan ya yeah. jadi sebab itu dalam manifesto barisan nasional untuk negeri Johor... ...dikatakan 3,200 lot tapak perumahan. Mm -hmm. ya, sebenarnya memang dah boleh tercapai. Hanya kerajaan negeri itu duduk bersama Felda... Mm -hmm. ...menyelesaikan masalah seperti soal pembatalan GSA. Yeah. Ya, dari segi perancangan mm -hmm. dengan majlis daerah, mm -hmm. majlis tempatan... Ya, ini semua kita ni negara yang berundang yang mempunyai undang-undang dan peraturan. Hmm. Yeah. Jadi kita kena ikut peraturan itu. Tetapi insya-Allah saya yakin kerana saya tahu keadaan hmm. di FELDA hanya baru lepas uh, Datuk Seri Idris Jusoh mengambil alih. Ya. Yeah. Barulah ada perhatian tetap terhadap terhadap isu-isu FELDA. Hmm. Jadi lama tu. Kan? Lama tu, mana 22 22 bulan bawah Anwar Ibrahim punya PKR dengan DAP ni, hmm. PH ni. Hmm. Dia tak buat apa pun. Jadi sebab itu, kadang-kadang hmm. cakap orang politik ni, termasuk saya lah. Hmm. Hanya cakap saya sebagai orang politik, tetapi saya ni bukan handal sangat sebagai orang korporat. Tetapi itulah saya kata, kan? Uh, kita boleh kembalikan balik. Hmm urus tak be korporat yang baik. Ya. bagi FELDA. Dan kita boleh laksanakan perancangannya. Uh -huh. Kita boleh mengatasi masalahnya. Uh -huh. Tetapi kalau kita asyik nak cari siapa yang salah, kita tak pergi ke mana. Ya. Uh -huh. Itu sebab saya kata saya rasa lepas tu akhirnya uh, bangunan KLVC uh -huh. atas tanah Jalan Semarak tu akan menjadi lambanglah. Dia terbahagilah. Uh -huh tak dapat diselesaikan. Hmm. Nanti akan timbullah kita dakwa orang ini saman orang itu. Ini dan berpanjang-panjanglah ceritanya kan. Ya. tak ada penyelesaian. Baik, Sri ada menyebut mengenai tadi kelemahan atau urus takbir itu sendiri. Tetapi kalau kita melihat Datuk Seri Azmin Ali telah pun menyatakan mengenai kertas putih. ini yang mana bagi anda yang kurang tahu apakah kertas putih itu, kertas putih yang dimaksudkan ialah berupa dokumen terperinci yang dikemukakan bagi meneliti sesuatu isu yang diluluskan oleh kabinet dan kemudian dibentangkan di Dewan Rakyat sebelum disebarkan kepada masyarakat awam. Tujuannya apa? Adalah untuk memberikan kesedaran mengenai isu yang melanda negara dan mendapat perhatian rakyat dan juga di Dewan Rakyat bagi menggalakkan perbincangan yang lebih sihat, penyebaran pengetahuan dan maklumat tepat serta memberikan perspektif yang menyeluruh komen Tan Sri mengenai kertas putih ini apakah sebelum ini tidak ada urus takbir yang cekap banyak orang kata hanky-panky-nya Felda ini kerana itu di, diadakan kertas putih itu ialah hmm. hasil penyiasatan mereka hmm. apa tindakannya Tan right. Sri Isa dibawa ke mahkamah hmm. atas tuduhan salah guna kuasa dan rasuah penerimaan wang yang dia kata dia tak dapat yeah. eh, yang tak dia terima tetapi atas pembelian hotel. Mm -hmm. Okey. So. Ya. Yeah. Ada kes yang dibawa terhadap seorang ahli lembaga pengarah mm -hmm. mengenai dengan FELDA dan anak syarikatnya telah digugurkan. Ya. Yeah. Eh. Saya tak ada kes jenayah terhadap mm -hmm. saya. Ada saman sivil terhadap saya. Mm -hmm. Saman sivil daripada FELDA, saman sivil daripada pemaju, pemaju tanah itu, ya. Yeah dua-dua pihak dia tekan saya. Okey, fine. Jadi mananya? Mm -hmm. Selepas kertas putih tu, drama yang begitu dengan perkataan yang besar seperti kedurjanaan korporat. Tentunya patut kita lihat, mm -hmm. berpuluh orang dipancung ya, mm. ataupun dibawa ke mahkamah. Yeah. Kan? Atas tuduhan jenayah. Mm -hmm. Kalau tidak kedurjanaan korporat ni satu tuduhan yang besar. Mm -hmm. Mana Azmin Ali pakai guna perkataan yang begitu besar. Yeah. Ya? Dia belajar daripada Anwar Ibrahim lah. Perkataan-perkataan ha? yang bombastik. Ya? Kedurjanaan korporat. Mengapa hanya kes uh, sebuah hotel di Sarawak? Mm -hmm. Mengapa setakat itu? Ya? Mengapa tidak ada lagi pendahwaan-pendahwaan yang Kalaulah teruk sangat ke Durjana ni. Ya. ya? Apa makna durjana tu? Hebatlah kalau kata awak ni durjana betul. Maknanya awak ni paling teruk lah. Paling teruk lah. Hmm. Hampir nak jadi setan lah kan. ha? <laughs> durjana betul. Tapi <laughs> hanya Tan Sri Isa dibawa ke uh, mahkamah pendakwaan jenayah. Ya. ya? CBT ataupun uh, penyalahgunaan kuasa dan juga uh -huh. rasuah. Penyemaan wang. Uh -huh. Yang lain tetapi ini drama kan mm. yang dilakukan oleh Pakatan Harapan tetapi tentulah Pakatan Harapan hari ini dah pecah karena mm. Azmin Ali dah masuk kepada uh, perikatan. perikatan nasional mm. jadi dia sama je sini boleh sana boleh kan jadi kalau kita katakan kertas putih itu satu dokumen yang begitu penting. Mm. Saya percaya ia akan dijadi rojakkan. Hmm. Di dalam eh uh, kempen dalam kempen ini ya. uh, dalam kempen uh, apa dalam kempen eh uh, PRU ya. akan datang uh -huh. uh, dan orang akan akan dan seterusnya lah akan melibatkan bukan saja lah uh -huh. Tapi saya kata selepas itu patutnya ber, berpuluh orang kena tangkap. Ya. ya? Mestilah kan. Ini itu sebabnya drama ni. Uh -huh. Pada saya otak ajalah. Ya. Mhm. Uh -huh. Faktanya okey. Dia yeah. susun sini susun sana ya dan jenamakan semula umpamanya ya apa uh -huh. yang sudah berlaku. Uh -huh. Umpamanya apa yang saya lakukan dengan menggalakkan peneroka untuk bersama dengan Felda uh -huh. Konsep itu masih pakai ya yeah. dalam Felda yeah. Ya. Kerana nak bawa balik hanya dia tak pakailah muafakat felda okay. itu saya ni sebagai orang johor asyik muafakat je kan ha. Ha. jadi muafakat felda hmm. dia tak pakai tetapi saya tahu hmm. bahawa akan ada pembayaran insentif umpamanya hmm. bagi mereka yang uh, bersama felda hmm. berbeza daripada mereka yang tak bersama felda yeah. apa definasinya definasinya sama macam saya pakai hmm. saya gunakan semasa saya iaitu jual hasil kepada Felda supaya adanya akaun. Ya. jadi bolehlah dapat kemudahan ataupun insentif-insentif yang tertentu. Hmm. Kita hendakkan perpaduan, hmm. kita hendakkan masyarakat Felda ni mempunyai menikmati hmm. faedah bersama. Ya? Ya. Jadi soal katakan nak dibeli balik uh, FGV, hmm. nak, nak beli FGV, ya saya masuk hari pertama dalam jadi pengurusi Felda... ...pemandu datang jumpa saya. Mm -hmm. Dia kata, Tok Tan Sri, why don't you take Felda uh, private? Yeah. Mm. Sudah, hari bawa. Saya kata, nantilah dulu. Yeah. Kita buat step by step. Tetapi malangnya uh, kerajaan berubah. Saya pun berhenti daripada chairman Felda, pengurusi Felda... ...dan uh, ter terpulanglah kepada... ...maknanya dilaksanakan mm. yeah, oleh pihak yang lain tetapi haruslah dikatakan bahawa janganlah kata oh ini oleh kerajaan perikatan nasional hmm. pasal tidak ada kerajaan perikatan nasional hmm. hanya ada parti perikatan nasional hmm. yang hari ini masih lagi juga sebahagian daripada kerajaan hmm. dan walau perdana menteri datangnya daripada barisan nasional kita tak panggil kerajaan ini kerajaan barisan nasional kita panggil ikut apa yang perdana menteri hari ini panggil hmm. kerajaan Peluarga keluarga Malaysia kan ya? dulu kerajaan prihatin hmm. kan abah prihatin jadi kerajaan prihatin Malaysia Malaysia prihatin hmm. jadi bukanlah kerajaan perikatan nasional hmm. ha jadi hari ini pun perikatan nasional ada dalam ni ya. dalam kerajaan ni dan barisan nasional perdana menteri kita tak panggil kerajaan barisan nasional kita panggil Perajaan keluarga Kerajaan Kerajaan Malaysia, Kerajaan Malaysia. Hmm. itu yang nak Perdana Menteri nak um, nak gunakan. Jadi sesuatu fakta tu kita kena tepat. Ya. Yeah. Jangan kita terpedaya hmm. dengan propaganda dengan auta yeah. yang ngaku gini, ngaku gitu, kan? Dan kata oh semuanya salah Barisan Nasional, semuanya hmm. salah AMNO. Hmm. Eh. Hey, kita betulkan asaslah. Ya, ha. baik. Wow, Tan Sri, lebih sejam sebenarnya kita bersiap. Minta maaflah, minta maaf. Eh, seronok sebenarnya, kita lebih seribu yang menonton kami di uh, YouTube Malaysia Gazette ini. Terima kasih, banyak persoalan dah kita jawabkan sebenarnya mengenai isu Felda antara fakta dan auta. Sudah terjawab mengenai isu pelupusan hutang, isunya. Beberapa isu yang dikaitkan selama ini dah sudah dijawabkan dengan tuntas oleh bekas pengerusi Felda. Tan Sri Syari Abdul Samad. Jadi kepada pelayar, terima kasih banyak tu persoalan-persoalan tu. Okey, uh, Jaka Lenglang As Asza Nizam. Ini adalah komen-komen di Facebook. Tetapi <coughs> komentar di YouTube juga terlalu banyak untuk saya bacakan. Dan itu lebih seribu yang menonton kita pada uh, di ruangan YouTube. Terima kasih. Semoga kita jumpa lagi. Kita berharap isu ini telah pun terlerai. Siapa pun yang buat, atau pelupusan uh, hutang tadi seperti Tan Sri katakan, ia bukan daripada Kerajaan Perikatan Nasional tetapi daripada eh, kita nak sebut pun susah juga eh dia kerajaan punya prihatin. kerajaan prihatin yang menggabungkan ada banyak parti di dalamnya bukan parti perikatan nasional saja itu sudah terlerai baik terima kasih sekali lagi Tan Sri kerana sudi bersama dengan Program Johor memilih terbitan Malaysia Gazette bersempena dengan pilihan raya negeri Johor bagi kali yang ke-15. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri. Sama-sama.